Inilah dia pentaksiran sumatif di saluran Didik TV KPM bersama saya Irfan dan tentunya Irfan bersama dengan Dr. Ibrahim pada hari ini. Kita akan teruskan perbincangan dengan pengoperasian dan sistem penyediaan instrumen. Silakan Dr. Terima kasih Irfan. Jadi kita teruskan perbincangan kita pada hari ini berkaitan dengan pengoperasian dan sistem penyediaan instrumen untuk ujian akhir sesi akademik Okey dalam penambahbaikan PBD sumatif sebagaimana yang saya jelaskan sebelum ini kita ada pentaksiran yang berupa satu pentaksiran sumatif di akhir pada sesi akademik uh, menggantikan peperiksaan akhir tahun sebelum ini. Pertama, yang kedua untuk ujian akhir sesi akademik ini kita akan menyediakan bank soalan, bank soalan. yang uh, banyak untuk memastikan bahawa murid-murid uh, dan setiap sekolah di Malaysia Sekolah rendah dan sekolah menengah uh, mendapat bekalan yang mencukupi dan juga kita harapkan instrumen ini uh, dapat digunakan pakai sebaik-baiknya. Yang kedua, yang ketiganya, uh, dari segi pembinaan instrumen ini, kita pihak sekolah uh, boleh menjana instrumen sendiri nanti. Nah, itu keistimewaan bagi ujian akhir sesi akademik dan juga pelaksanaan uh, ujian ini boleh berlaku di sekolah mengikut uh, kesesuaian sekolah yang dikatakan kata lebih fleksibel dari segi tempoh pelaksanaannya. Walaupun begitu, ke kementerian akan memberikan tempoh sesuai kepada setiap sekolah untuk melaksanakannya. Lah. Adakah sekolah wajib mengikuti ataupun boleh mengikut fleksibiliti? Okey, uh, sekolah boleh mengikuti fleksibiliti dan uh -huh. dalam tempoh yang kita berikan. Baik. Sebab penjanaan instrumen itu akan berlaku dalam tempoh yang kita berikan itu. Terima kasih, Dr. Okey, terima kasih, Isfan atas soalan yang dikemukakan okey uh, okey uh, dari segi instrumen kita dapat janakan melalui satu sistem iaitu aplikasi pengumpulan dan pemasangan instrumen ataupun APPI uh -huh. sama ada instrumen ataupun panduan penskoran dua-duanya boleh dijana nanti oleh pihak sekolah manakala uh, ujian akhir sesi akademik akan terlibat ialah 20 mata pelajaran di peringkat menengah rendah dan 5 mata pelajaran di peringkat sekolah Uh, sorry, 20 mata pelajaran menengah rendah uh -huh. dan 5 mata pelajaran di peringkat rendah. Tahap 2. Tahap 2, iaitu tahun 4, 5 dan 6. Ha, kemudian jenis ujian yang kita akan perkenalkan adalah hanya dalam bentuk ujian bertulis sahaja. Uh -huh. Manakala komponen lain yang dilakukan adalah di peringkat sekolah sendiri. Baik. Ha, di peringkat guru-guru dengan murid mereka sendiri dalam PBD dan juga dalam ujian-ujian yang sama dengan ujian akhir sesi akademik. Okey, pentadbirannya sebagaimana saya sebut tadi juga ialah tempoh akan ditetapkan oleh kementerian, uh -huh. tetapi di jadual peperiksaan ataupun jadual ujian itu akan diselaraskan di peringkat sekolah masing-masing. Okey, uh, ini ialah paparan tentang mata pelajaran menengah rendah Uh, kita ada 20 mata pelajaran yang akan terlibat dengan ujian akhir sesi akademik di mana instrumen dan juga panduan persekoran akan dijana mengikut mata pelajaran ini dan uh, yang ada di sekolah masing-masing. Uh, untuk pengetahuan uh, semua penonton bahawa tidak semua sekolah uh, ambil 20 mata pelajaran okay. kita pun faham. Jadi beberapa sekolah akan ambil beberapa mata pelajaran uh -huh. dan juga akan ambil uh, mata pelajaran mata pelajaran ada di sekolah itu sahaja. Nah itu ialah konsep ujian akhir sesi akademik. Okey seterusnya kita lihat juga mata pelajaran sekolah menengah rendah. Namun begitu uh, mata pelajaran mata pelajaran ini contoh Hifz Al-Quran itu akan ditaksir oleh pihak sekolah masing-masing dalam pentaksiran mereka di sekolah. Okay itu lain sikit daripada ujian akhir sesi akademik. Manakala bagi seni muzik, seni visual, seni tari dan seni teater uh -huh. ini mata pelajaran yang akan ditaksir berterusan atau kita kata tadi PBD formatif ah uh, berasas kepada DSKP di sekolah seni. Di sekolah seni. Sekolah seni. Sekolah seni, ini. Sekolah seni Malaysia akan guna pakai mata pelajaran ini untuk mereka. Okey, seterusnya kita ada mata pelajaran sekolah rendah. Kita tahap 2, tahun 4, 5 dan 6 tadi ialah kita nak Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik dan Sains. Ini hmm. empat mata pelajaran utama sebagaimana dalam UPSR yang lalu. Tetapi kita tambah satu lagi mata pelajaran Irfan. Iaitu sejarah. Iaitu mata pelajaran sejarah. Kenapa sejarah kita pentingkan? Hmm. Kita masuk dalam ujian akhir sesi akademik supaya ada kesetaraan di peringkat kementerian. Tujuannya adalah sebab sejarah ini kita nak memupuk jati diri saya pelajar setuju, kita. Dr. Sangat penting pada kita pada saya untuk kita kata semangat apa? semangat patriotisme uh -huh. dan kemerdekaan dan sebagainya. Dan mata pelajaran ini adalah wajib lulus di peringkat SPM. Kelak mereka Betul. akan naik ke tingkat sekolah menengah dan sekolah menengah atas mengambil mata pelajaran sejarah dalam perusahaan SPM. So kita prepare murid kita daripada peringkat awal lagi. Dari segi mata pelajaran yang penting ini, Okey. Khususnya, ah ini satu pelaporan. Pelaporan dalam ujian akhir sesi akademik tidak lagi menggunakan pakai pelaporan berbentuk grade, grade atau pemeraka, ABC, eh. ABC dan sebagainya. Kita guna tahap penguasaan. Jadi setiap tahap penguasaan kita ada enam tahap penguasaan satu, dua, tiga, sampai enam diikuti dengan pernyataan deskriptif ataupun deskriptor. Kita nyatakan bahawa uh, setiap tahap kuasa itu ada beza. Tahap 1 sampai tahap 6 itu dibezakan dengan deskriptif yang atau deskriptor yang kita akan sediakan bagi semua mata pelajaran yang ada yang kita perkenalkan tadi. Baiklah. Okey, kita pergi pula kepada peranan. Ha, ini peranan uh, JPN dan juga PPD, Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah kita. Uh, JPN dan PPD akan menerima surat makluman uh -huh. yang akan dikeluarkan oleh kementerian berkaitan dengan ujian akhir sesi akademik. Susnya uh, pihak JPN dan PPD uh, digalakkan untuk melaksanakan latihan di peringkat negeri dan juga daerah kepada guru. Khususnya, dalam aspek pembinaan instrumen ataupun item. Sebab ini kita sebut tadi, kita perkasakan sekolah. Dan juga kita nak memertabatkan, mengiktiraf peranan guru itu hmm. dalam profesion keguruan. Maka kita perkasakan itu dari segi peranan JPN dan PPD-nya. Dan JPN dan PPD berperanan juga memastikan semua sekolah boleh muat turun atau download semua instrumen kita dan juga panduan persekoran. Ini yang kita bagi tugas sikit kepada PPD kita dan JPN dalam konteks ujian akhir sesi akademik. Akademi dan memak, uh, pihak PPD dan PN juga boleh melakukan pemantauan lah bagi menjamin kualiti. Okey, seterusnya, peranan pengetua dan guru besar juga mereka uh, di sekolah-sekolah akan menerima surat makluman daripada JPN dan juga PPD, memuat turun jadual kerja dan juga garis panduan untuk pengurusan dan pentadbiran. Kemudian, pihak pengutur dan guru besar memastikan pelaksanaan mengikut jadual yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah sendiri. Uh -huh. Ha, ini istimewa. Dan yang ketiga, memastikan penerbangan pentadbiran dan setiap usaha perpiksaan memuat turun instrumen dan panduan persekoran daripada sistem kita. Aplikasi uh, APPI tadi. Okay. Dan juga sebagaimana JPN dan PPD, peranan pengetua grup besar juga perlu menjamin kualiti dari segi pelaksanaan di peringkat sekolah masing-masing itu. Okey, kita pergi lagi. Juru kanan pentadbiran. Merancang jadual waktu. Sebagaimana kita sebut tadi awal, jadual waktu ujian ini, ujian akhir sesi akademik, dilaksanakan di sekolah dan disediakan di sekolah. Maka pengoperasiannya, pihak sekolah yang uruskan, begitu juga SUP akan muat turun. Okay. Instrumen dan juga garis panduan. Ha, saya dah sebutkan tadi, guru mata pelajaran pula. Ha, ini penting, guru-guru kita yang terlibat dengan ujian akhir sesi akademik, mereka bertugasnya ialah memeriksa kertas jawapan, tidak lagi mengumpul skrip dan hantar ke uh, kementerian, kementerian untuk diperiksa Jadi sekolah masing-masing dapat sesakkan tugas itu. Susunya dapat melaksanakan penyelesaian skor, guru-guru digalakkan menyerahkan skor antara kelas-kelas atau tingkatan-tingkatan di sekolah masing-masing supaya kita ada penyelarasan dan juga kualiti dari segi perskoran Dan yang ketiga, peranan guru mata pelajaran ialah merekod skor atau markah ke dalam sistem yang kita akan sediakan nanti. Ha, ini satu pembaruan yang kita akan uh, kemukakan uh, yang barulah yang Betul. ada nanti kita akan kemukakan. Okay, seterusnya, garis masa pelaksanaan. Ini penting kepada rakan-rakan sekolah, uh, guru, murid dan juga ibu bapa. Okay, pada bulan Januari tahun 2023, uh, pada minggu yang kedua, pihak sekolah boleh muat turun dan mencetak soalan-soalan uh -huh. mengikut mata pelajaran yang ada di sekolah mengikut bilangan murid atau calon yang ada di sekolah mengikut uh, tahun 4 5 6 dan 1 2 3. dan 3 1 dan 3 yang kedua uh, pentadbiran ujian boleh dimulakan pada minggu ketiga dalam bulan Januari dan seterusnya lah pada seminggu itu dan pada minggu yang keempat Januari 2023 boleh muat turun panduan pesukaran hmm. ha, Jadi lewat sikit daripada soalan ha, ha, Supaya kita tidak berlaku uh, kebocoran dan sebagainya Kemudian pemeriksaan berlaku Kertas soalan, kertas jawapan murid itu dipaksa oleh guru-guru hmm. Sehinggalah pada minggu pertama bulan Februari okay. Kita bagikan, itu tempoh dia Manakala pada minggu kedua dan ketiga Februari Guru perlu masukkan markah, markah. atau skor tadi ke dalam sistem yang kita sediakan Okey sistem penyediaan instrumen kita kita ada tadi saya sebut aplikasi pengumpulan dan pemasangan instrumen APPI item disumbang oleh guru dikawal mutu oleh panel berkepakaran yang nama dia ialah ketua penyumbang item dan pegawai di kementerian instrumen ini berkualiti tinggi dan of course ada dijana melaluinya berdasar kepada jadual spesifikasi ujian yang kita sediakan dalam sistem dan instrumen ini insyaAllah berbeza antara sekolah tapi setara dan standard. Ha, itu yang, yang dikatakan sebagai berkualiti tinggi. Okey, proses dalam APPI yang berlaku dalam sistem pembinaan instrumen itu ialah uh, KPM akan menetapkan format, jadual spesifikasi ujian dan standard instrumen. Ketua penyumbang item yang kedua itu dan PI ataupun penyumbang item akan menyumbang item mengikut jadual spesifikasi item. Dan pegawai subjek di kementerian dan juga Tua penyumbang item akan menilai dan mengesahkan item bagi memastikan item itu boleh diguna dan dijana di peringkat sekolah of course kita ada sedikit pembayaran nanti kepada panel-panel kita yang item mereka telah disahkan dan diterima oleh kementerian dan akhirnya SUP memuat turun instrumen dengan pengawasan guru besar dan pengetua serta penolong kanan pentadbiran okey di sikit paparan saya nak tunjukkan Silakan bahawa lah. boleh di sini ya Uh, di, di peringkat atas ini ialah paparan menunjukkan ketua penyumbang item boleh masuk ke dalam sistem uh -huh. dan ketua penyumbang item boleh menilai item-item item yang telah dibina pada awalnya oleh guru Juru mata pelajaran. Guru. Kemudian di bawah ini ialah paparan yang menunjukkan setiap usaha perpesanan sekolah boleh download buat okay, turun. Buat turun. Ya. Buat turun instrumen-instrumen atau soalan-soalan yang terlibat dengan ujian akhir sesi akademik uh -huh. sahaja. Jadi semua yang ada saja di sekolah itu yang dipaparkan. Baik. Okey. Dan diberi tempo. Bila tarikh uh, aplikasi ini dibuka uh -huh. dan bila tarikhnya ditutup. Ditutup. Ha, okay. supaya itu yang dikatakan awal tadi, kita ada juga masa yang diberi bukannya bebas. Uh, untuk kita laksanakan ujian ikut ini. Ikut masa juga. Ikut ya. masa juga. Baik, terima kasih doktor atas perkongsian yang telah diberikan. Uh, bagi Irfan, ini merupakan satu sistem yang sangat sistematik untuk membantu kecemerlangan murid kita di peringkat sekolah. Jom kita berhenti berhenti ketika kembali selepas ini dalam Direk TV KPM.